Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khusus buat pengundi-pengundi di negeri ini, Pak Mus nak pesan. Pak Mus nak bagi contoh di tempat Pak Mus lah ya. Pada tahun 2018, Pak Mus menang besar. Tetapi pada pilihan raya 2023, Pak Mus menang tipis sangat. Bila buat kajian, kita dapati bahawa orang benci dengan kita. Ya, orang benci. Jadi hari ini Pak Mus nak cakap satu perkara je, iaitu politik kebencian. Sama juga di negeri ini. Negeri ini dulu kita adalah kubu kuat UMNO, kubu kuat Barisan Nasional. Tapi bila pilihan raya lepas, kita kalah. Kita kalah sebab apa? Sebab orang benci dengan kita. Kenapa orang benci? Sebab kita telah dihasut dengan kebencian. Ataupun politik kebencian. Inilah modal mereka. Perkara tidak betul, diberitahu pada rakyat. Perkara yang tak betul, diulang berkali-kali. Ya, dengan penipuan, dengan fitnah, dengan perkara-perkara yang separuh benar. Akhirnya orang benci. Walaupun UMNO lah yang buat kerja, UMNO lah yang berkhidmat untuk rakyat, Barisan Nasional lah yang menyumbang macam-macam untuk rakyat, dan calon bersatu yang datang tu pun kadang-kadang orang tak kenal pun. Tetapi orang beri undi banyak pada mereka hanya kerana persepsi buruk, kerana politik kebencian ditanamkan kepada kita. Samalah berlaku di tempat Pak Mus juga. Jadi sebab itulah Pak Mus harap supaya pada kali ini kita kena tolak politik kebencian. Cakaplah benda yang benar. Cakaplah benda yang betul. Kerana akhirnya yang betul dan benar itulah yang sebenarnya perlu kita pertahankan. Jadi harapan kali ini pada Pak Mus, kepada pengundi-pengundi dun negeri ini, jangan terima bulat-bulat segala keburukan ataupun fitnah yang dilemparkan. Jadi Pak Mus harap pada pengundi-pengundi di negeri ini, khususnya anak-anak muda, sokonglah calon muda daripada Barisan Nasional ini. Sokonglah anak muda daripada UMNO ini. Ya, untuk kita menegakkan kebenaran, insyaAllah. Sekarang ni kerajaan di Kelantan dah tahu-tahu kerajaan PAS dah. Jadi kalau PAS menang sini pun tak jadi apa pun. Tetapi kalau kita kembalikan kerusi ini kepada UMNO dan Barisan Nasional, calon kita mampu menjadi penyemak ataupun pengimbang kepada kerajaan PAS pada hari ini. Betul tak? Kan? Jadi sebab itu, jangan fikir panjang-panjang, jangan fikir banyak-banyak. Kembalikan semula kerusi tradisi UMNO BN ini kepada UMNO dan Barisan Nasional. Ya, saya percaya pada pilihan raya lepas, ramai orang mengundi bersatu bukan sebab jasanya. Ramai orang mengundi bersatu bukan sebab kehebatannya. Tapi ramai orang mengundi bersatu kerana benci dan marah, kerana hasutan dan kebencian ditanamkan kepada kita. Jadi ayo kita kembalikan semula, berikan kerusi tradisi ini kepada UMNO dan Barisan Nasional, kerana itu hak dan itulah yang sebenarnya yang patut kita lakukan.